Sekarang ni kita akan gunakan semen SP ya, sebab dia lagi kuat, lagi padat, lagi padu. Okay, faham? Hey, hi, Assalamualaikum. Welcome back to R2F channel. So, aku Ryan. So, hari ni aku nak buat tutorial lah macam mana kita nak tighten the joint of, tak kisahlah action figure Gundam ke Tamiya ke apa ke. So, sekarang kat sini kita ada dua kita ada Mr. Semen SP dengan S. So, apa beza dua ni? So, beza dua ni, S ni dia orang kata average lah, normal punya. Dia lagi satu deluxe, tapi S ni tengah-tengah. So SP ni antara yang paling kuat lah, paling orang kata bila kau sapu tu lagi cepat lah dia gam dia. So sekarang ni tengok kat sini kita ada model Lightning Z Gundam. So sekarang ni apa yang kita perasan, dia punya problem kat Gundam ni, dia longgar kaki dia. Longgar guys, kita ni longgar. Jatuh. So sekarang ni kita akan gunakan semen SP ya, sebab dia lagi kuat, lagi padat, lagi padu. Okay, faham? Aku ulang balik. Dan lagi padat. So kita nak tighten the joint of the Gundam. So first of all kita buka dulu. Bau dia. Terus sekarang joint mana yang longgar kita akan buat ialah kaki dan dia punya waist, dia punya pinggang. Pinggang. So sekarang kita akan sapu dengan semen SP by Mr. Hobby. Kita sapulah dalam 2 layer ke 3 layer, tengok korang nak ketat macam mana. Kalau nak lagi ketat, pakai jamu mata. Okay guys, tadi dah first layer dah 15 minit pula. Acik kau, 5 minit. Terus sekarang kita sapu second layer. Sapu second layer. Sapu secukup rasa. Okay, sapu sikit punya waist ni. Okay, and then kaki dia ni, kaki dia ada 2 nampak ni. Kita akan sapu juga. Ni ada second layer. So kita tunggu lagi 5 minit. So harap berjaya lah. Sebab kit ni agak, untuk model Zeta HG ni agak rapuh sikit lah kaki dia. Padahal sayap kemain lagi, macam nak terbang ke langit ke-7. Tapi kaki lembik. Nak cepat kering kan, tiup-tiup sikit. Tiup jangan sendawa, bau petai. Guys, so sekarang dah 5 minit So kita nak joinkan dia balik, kaki dengan body unit dia. Allah, kena mic. Body unit dia, kaki dengan body unit dia. Ni kaki dia, body unit dia. So sekarang kita masuk kita masukkan kaki dululah, supaya tak adalah tu sangat. Okay. Mak ketat sangat. Ketat weh. Sedap. Ketat weh. Kita masukkan kaki dia, kita dah masukkan kaki dah masukkan. So sekarang kita masukkan body unit dia pula I got a bad feeling about this. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, so sekarang lepas dah ketat kan, guna jamu semen SP daripada Mr. Hobby. Kau tengok, dia boleh diri dengan teguh dengan jaya ni, nak berbanding daripada tadi tu goyang-goyang macam long lah. Okay, so guys, so aku suggest korang guna Mr. Hobby semen SP untuk orang kata kuatkan lagi joint tu, lagi kuat. So kalau nak macam rendah sikit nak normal, average sikit, kau guna yang semen S. Okay, semen S dengan semen SP. So guys, apa lagi? Beli Gundam longgar kan? Ketatkan balik. Thanks for watching. So anything boleh comment dekat comment section below. So boleh tanya apa-apa yang korang nak tanya. So kita jumpa minggu depan. Sebelum jumpa minggu depan, don't forget to like, share and subscribe to our YouTube channel R2F. See you guys next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ah.